tahu tak, sekarang korang boleh design baju dengan sangat mudah. Dah siap design tu, siap boleh jual lagi baju tu. Tak tahu macam mana nak buat? Tengok video ni sampai habis, sebab saya akan share juga tips-tips yang korang boleh gunakan untuk hasilkan design cantik dan macam mana nak hasilkan design daripada gambar inspirasi je. Okay, jom kita start. So first korang buka dulu Canva, and then korang pergi dekat Canva AI ni. Lepas tu korang type je korang nak design apa. Contohnya korang nak buat design cute cat kan, korang tekan enter, and then dia akan proses korang punya gambar tu. So dia akan bagilah gambar berdasarkan apa yang korang type tu. Kalau korang nak gambar tu hasil dia lagi bagus, korang boleh detailkan lah korang punya prompt tu. Apa arahan yang kita tulis dekat sini kita panggil prompt. A cute cat for t-shirt design. Okay, so now ni gambar yang dibagi. Okay, jadi kalau korang tak puas hati, korang boleh detailkan lagi lah prompt korang. Tapi suggestion saya, kalau korang tak nak buat prompt sendiri, korang minta je ChatGPT yang buatkan. So saya akan buka ChatGPT, and then korang tulis suggest prompt to create design for t-shirt of a cute cat. So maknanya kita minta ChatGPT ni createkan prompt untuk kita paste dekat dalam Canva. Okay, kita enter. Kita tengok dia dah bagi beberapa suggestion prompt untuk kita pastekan dekat dalam kita punya design apps. Okay, katakan saya pilih yang ni. Kita copy and then kita paste. Submit. Okay, nampak? Dia dah bagi beberapa design yang lain lah. Okay, coba pun kalau korang tak nak yang ni, pilih yang lain. Saya copy yang ni. Kita tengok dah keluar dah hasil dia. Okay, so comel lah sikit daripada yang bawah ni kan. Yang ni macam tak comel sangat. So yang ni is better lah. Okay, katakan saya berkenan yang ni, cuma saya nak edit sikit. Saya nak tambah nama saya, name Husna. Klik submit. So dah keluar dah design yang ada nama. Andai kata korang dah decide design mana yang korang suka, korang boleh download design tu, and then korang boleh hantar design tu dekat t-shirt printing service. So that nanti bila diorang print t-shirt tu, korang boleh jual lah t-shirt tu. Macam mana korang nak cari t-shirt printing service ni? Actually ada banyak lah. And kalau korang nak mudah, korang cari je dekat Shopee. Sebab Shopee ada banyak seller-seller yang buat service printing baju. Apa saya type je dekat sini, printing baju Shopee. Nampak tak? Ada banyak kan kat sini kan? Okay, ni semua daripada Shopee lah. Okay, katakan saya pilih yang first ni kan. Korang pilih je daripada Shopee ni t-shirt printing service mana yang korang suka, and then korang tengok lah, korang baca lah dia punya arahan apa kan. Macam contoh yang ni, dia suruh email dulu design korang dalam bentuk PNG, and then WhatsApp. Lepas tu dia orang akan bagi tahulah harga sebenar berdasarkan apa yang korang nak tu. Ada banyak lagi pilihan service printing yang ada, korang boleh check sendirilah. Now kita sambung pada yang tadi kan. Okay, katakan saya suka gambar ni. So sebelum saya download tu, saya akan upscale dulu image ni ke bentuk PNG lah, supaya kualiti dia tinggi bila kita nak print nanti. So kita klik, and then kita klik open in editor. Background dia korang boleh buang dulu, so that kita dapat gambar je. Kita klik, and then kita klik background remover. Okay, now dia dah buang background.
Lepas tu untuk upscale image tu, kita klik gambar tu and then kita klik edit. Lepas tu kita pergi dekat bahagian apps ni, kita pilih image upscaler. And then kat sini kita boleh upscale lah resolution dia. So saya pilih 4 kali ni and then klik upscale. Okay, now dia dah upscale image, kita klik replace. Okay, now dia dah gantikan gambar kita ni dengan kualiti yang lebih tinggi. Okay, now saya nak share tips tambahan. Katakan korang nak tengok macam mana rupa design korang ni atas baju yang sebenar, korang boleh guna mockups. Okay, korang pergi dekat bahagian apps ni and then korang search Canva apps ni, korang type mockups, pilih mockups. Nampak tak? Dia ada banyak jenis mockups. Ada smartphones, ada print, ada apparel, ada computer, frames and so on lah. Now kita cakap pasal baju kan, so kita pergi dekat apparel ni. Lepas tu korang boleh pilih, korang nak tengok design korang ni atas baju yang mana, atas model yang mana. Katakan saya pilih yang ni. Okay. Gambar ni, gambar kucing ni kan, saya just heret je and then masukkan dalam gambar mockup ni. So dia akan proses. Nampak tak? Gambar kucing tu dah masuk dah. Dia terlalu kecil, jadi kita boleh edit dia. Kita klik gambar mockup ni, klik edit and then kita klik fill lah. Lepas tu kita klik apply changes. Now design ni dah memenuhi baju ni. Okay, so tu adalah cara untuk kita dapat preview lah macam mana rupa design kita atas baju. Okay, now kita back balik. Kita pergi balik pada design tadi. Okay, kita delete je model ni. Okay, ni adalah design kita kan. Lepas kita dah buang background and kita dah upscale image kita kepada kualiti yang lebih tinggi, kita boleh download lah. Klik share, klik download. File type ni pilih PNG and then kita klik transparent background. Kalau korang perasan transparent background ni dia ada gambar crown ni kan, maksudnya ni adalah feature Canva Pro. And ada beberapa lagi feature lain yang saya guna tadi menggunakan Canva Pro. Jadi kalau korang nak dapatkan Canva Pro, boleh klik link yang saya akan share dalam description box, klik download. Now kita dah download design kita ni. Design kita ni kita boleh share lah dekat syarikat printing service yang kita dah pilih. Saya akan tag juga beberapa buah kedai dekat Shopee yang buat servis printing baju ni. Korang boleh pilih dari situ. Mungkin korang ada design yang gempak-gempak lagi, bukan design bocah macam saya ni. Tapi kalau korang ada idea nak buat design tu tapi korang tak tahu macam mana nak create design tu, so saya cadangkan apa yang korang boleh buat. Korang pergi je dekat ChatGPT, korang klik tambah and then korang klik add photos and files ni. Lepas tu korang pilih gambar design yang korang nak tu, maknanya gambar inspirasi lah. And then dah masukkan gambar tu, korang tulis lah create prompt for this t-shirt design. Macam tu je. Okay, nanti ChatGPT dia akan analyse gambar tu and then dia akan keluarkan prompt untuk dapatkan design macam dalam baju tu. Lepas tu korang copy dan paste je lah dekat Canva. And then mungkin ada sikit-sikit yang korang nak adjust ke, korang adjust je daripada situ. Then korang akan dapat hasil design yang lebih kurang baju inspirasi tu. And actually saya sendiri pun ada jual baju, tapi saya jual baju dekat Easy. Target audience dekat Easy ni dia bukan dekat Malaysia je, dia worldwide, dia meliputi seluruh negara. Okay, kita jual dekat US, UK, dekat Eropah and macam-macam negara lagi lah. And macam mana saya boleh jual baju dekat orang-orang luar negara ni, saya just create je design and then saya guna platform Printify untuk uruskan dari segi printing produk, post produk ke customer. Saya ada ajar lah macam mana nak buat. Kalau korang nak tahu, korang boleh tengok video yang saya akan attach at the end of this video. And saya akan share banyak lagi info lain berkaitan Canva. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.